السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سلام بنتون رحمة الله سبحانه وتعالى بتمو كتاب إسكالي دلم فقر أدلم كلاس تفسير سورة النور Pada kelas yang lepas kita telah pun meneliti firman Allah Taala dalam surah An-Nur ini daripada ayat ke-55 hinggalah ayat ke-57. Dan kita telah mendengar bagaimana Allah Tabaraka wa Taala menjanjikan kepada orang yang beriman, orang yang menegakkan tauhid di muka bumi Allah Taala, mereka yang memperjuangkan agama Allah Taala Allah janjikan kepada mereka keteguhan di muka bumi Allah Ta'ala. Diberikan kekuasaan, penguasaan, diberikan keamanan, kesejahteraan. Dan syaratnya adalah keimanan kepada Allah dan beramal salih. Dan tujuan kita mendapat kekuasaan itu hendaklah kita gunakan dalam rangka menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mendirikan salat, menunaikan zakat dan menegakkan tauhid. Ya'budunani la yushriku nabi Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan kita peringatan juga bahawasanya janganlah kita ragu-ragu dengan janji Allah ini la tahsabannalladhina kafaru mu'jizina fil ardh. Berkenaan dengan orang kafir janganlah kita terpengaruh dan terpedaya dengan keadaan mereka di muka bumi ini yang kadang-kadang kita melihat ada masanya seolah-olah macam mereka itu golongan yang berkuasa, menguasai muka bumi ini, menguasai tampuk kekuasaan, ekonomi dan sebagainya. Kerana hakikatnya penyudah mereka tidak lain tidak bukan adalah azab Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Ta'ala tidak akan pernah reda dan tidak akan pernah membiarkan mereka bermaharaja lela di muka bumi Allah Ta'ala ini. Dan di akhirat pula nanti pasti sudah mereka akan menerima azab yang paling dahsyat, paling pedih kekal selama-lamanya dalam neraka jahannam. Nas'adullah al-afiyah. Baiklah, untuk kelas hari ini kita nak menyambung bacaan kita dalam tafsir surah An-Nur pada ayat ke-58 hingga 59. Karena dua ayat ini akan kita masuk tema yang baru iaitu lah firman Allah tabaraka wa taala. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة. وَحِينَ تَضَعُونَ ثيابكم مِّنَ الظَّهِيرَةِ وَمِن بَعْدِ صَلَاةِ الْعِشَاءِ فَلَا عَوْرَاتَ لَكُمْ لَيْسَ عَلَيْكُمْ وَلَا عَلَيْهِمْ جُنَاحٌ بَعْدَهُنَّ طَوَّافُونَ عَلَيْكُمْ بَعْضُكُم عَلَى بَعْضٍ كذلك يبين الله لكم الايات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته Wallahu alimun hakim. Makna ijmali ayat ini ialah Allah Ta'ala menyatakan wahai orang yang beriman dan yang beramal dengan syariat Allah. Ya ayuhal ladhina amanu liyasta'zinkumul ladhina hendaklah hamba-hamba kamu

dan budak-budak kecil yang belum balir, yang belum mencapai usia balir, hendaklah mereka meminta izin untuk masuk ke bilik kamu dalam rumah pada tiga kali, tiga waktu. Iaitulah sebelum salat subuh dan ketika mana waktu kamu menukar, iaitulah sebelum salat subuh, iaitulah waktu di mana kamu hendak menukar pakaian tidur dengan pakaian siang hari dan pada waktu tengah hari ketika kamu menanggalkan pakaian kamu untuk qailulah. Dan selepas waktu salat Isyak kerana ianya adalah waktu tidur kamu dan waktu kamu menanggalkan pakaian yang dipakai pada waktu siang dan digunakan pula pakaian tidur. Inilah tiga waktu yang menjadi aurat bagi kamu. Janganlah masuk padanya Janganlah masuk kepada kamu dalam milik kamu golongan tersebut yaitulah hamba sahaya dan juga kanak-kanak yang merdeka yang belum balik melainkan setelah mendapat izin daripada kamu pada tiga waktu ini dan tiadalah bagi kamu kesalahan akan masuknya mereka kepada kamu tanpa minta izin dan tiada juga bagi mereka kesalahan untuk mereka tidak meminta izin pada selain tiga waktu ini. Ini kerana mereka itu adalah golongan yang banyak berlegar-legar bersama kamu. Kamu dan mereka saling bertemu berjumpa dalam rumah. Maka amatlah payah jikalau hendak menghalang mereka daripada masuk dan menyuruh minta izin setiap kali waktu nak masuk. Demikianlah Allah telah menjelaskan bagi kamu hukum hakam minta izin. Seperti mana Allah telah menjelaskan hukum hakam minta izin sebelum ini bermasuk ke rumah. Dan Allah itulah yang maha mengetahui segala masalah hambanya. Lagi maha bijaksana dalam mensyariatkan hukum hakamnya. Dan apabila kanak-kanak telah pun mencapai usia balir, telah pun balir, maka hendaklah mereka minta izin setiap kali hendak masuk ke dalam bilik kamu. Setiap waktu. Seperti juga orang dewasa yang merdeka seperti yang telah dijelaskan pada hukum minta izin yang terdahulu. Demikianlah Allah menjelaskan bagi kamu hukumnya dan menjelaskan bagi kamu ayat-ayatnya. Dan Allah itu maha mengetahui akan segala masalah hambanya dan dia maha, maha bijaksana akan segala hukum hakam dan perbuatannya. Allah Akbar Kabir. So ayat ini kita balik kepada cerita uh, hukum yang baru. Iaitulah Allah subhanahu wa ta'ala nak menceritakan kepada kita, nak bagi tahu satu hukum, nak mengarahkan kepada kita satu hukum. Iaitulah hukum isti'zan, minta izin masuk. Dan kita telah pun melapasi cerita hukum isti'zan ini pada awal surah dulu. Di mana hukum minta masuk itu ialah pada rumah, masuk ke rumah. Sekarang dia cerita orang dalam rumah. Nak masuk ke dalam bilik tidur, ke kamar peribadi. Ke ruang peribadi sama ada bilik tidur atau ruang tempat kita bersendirian duduk ha? maksudnya ruang peribadi kita dan orang dalam rumah yang tinggal bersama kita nak masuk ke ruang peribadi kita tersebut apakah pula adab-adabnya dan tentulah tidak lain tidak bukan tujuan adab ini disyariatkan oleh Allah tabaraka wa taala dalam rangka tema besar surah ini iaitu untuk membendung gejala zina seperti yang telah kita nyatakan dulu. Dari segi qiraat uh, pada firman Allah firman Allah taala walladheena lam yablughul hulma minkum ini ittifaq apa nama qiraat mutawatir baca dengan al hulma dengan dhamma lam dan qiraat uh, al hasan al basri membaca dengan al hulma dengan dengan sukun lam dan ia adalah qiraat syadz demikian juga pada bacaan tawafuna alaikum dalam sebahagian qiraat syadz membaca dengan tawafin tapi qiraat mutawatir semuanya membaca dengan tawafuna alaikum dan pada firman Allah Taala salasu auratil lakum salasu auratil lakum ada dua kalimah salah dalam ayat ini ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات ثلاث يا برتما جلس دي أدلة منصوب قنا دي أدلة مفعول فيه أدلة ظرفية مفعول فيه كمدي الله تعالى سبوا كالي ثلاث عورات لكم Maka kalimah thalath yang kedua ini ada dua bacaan. Jumhur qurra membaca dengan thalathu dengan dhammah fin. Dham, dhammah tha. Dhammah tha. Dan kita akan datang masalah Arab nanti. Dan bacaan Hamzah dan Al-Kisai dan Syu'bah daripada Asim membaca dengan thalatha. Thalatha. Juga dengan dengan mansub, dengan dengan fathah bahasa so, itu dari segi qiraat adapun dari segi maani kalimat maksud alladhina malakat aymanukum ialah abidukum wa imaukum makna yang dimiliki oleh yamin oleh tangan kanan kamu ialah hamba sahaya hamba sahaya yang dimiliki hamba sahaya yang kita miliki yang mana mereka ini sudah tentulah kebiasaannya hamba sahaya ini tinggal bersama dengan kita dalam rumah kita dan biasanya mereka inilah yang kita akan bebankan untuk melakukan kerja-kerja rumah dan membantu kita menguruskan rumah kita sebab hamba sahaya adalah orang rumah kita dalam Islam kita ada konsep hamba sahaya tapi hamba sahaya dalam Islam bukanlah seperti yang kita fahami dia adalah hamba untuk buat macam dalam sistem feudal barat. Dia ada landlord, kemudian dia ada hamba yang hamba ni hanya hidup di ladang, di tempat kerja untuk bekerja secara percuma dan diberi makan minum pakaian sahaja. So ini tidak ada dalam dalam Islam. Hamba adalah family, adalah keluarga. Sebab itulah dia ada banyak hukum hakam yang berkaitan dan dan ikatan hamba dengan tuan dia tidak dapat dipisahkan sampai mati. Even bila hamba ni telah dimerdekakan oleh tuan dia, dia akan kekal hubungan wala maula. Ha, jadi kalau tuan kalau dia meninggal tidak ada waris, tetap tuan dia yang member, yang bekas tuan dia yang memerdekakan dia adalah pewaris. Kan, jadi maknanya Uh, hamba ini adalah istimewa dalam Islam. Mereka makan apa yang keluarga tuannya makan. Mereka pakai apa yang keluarga tuannya pakai. Dalam Islam dia tak ada macam hamba ni telanjang boge ataupun hamba ni pakai baju tak cukup kain. Tak ada. Hamba kalau tuan dia orang kaya, kalau tuan dia raja, dia pakai macam raja. Kalau tuan dia hari-hari makan Maggi, dia makan Maggi. Kalau tuan dia hari-hari makan steak, makan apa dia makan stick jugalah. Dia makan duduk uh, duduk semeja makan sepinggan. Tinggal sebumbung. Kan? Tapi tentulah walaupun Islam telah menjadikan hamba begini rapat dengan kita. Kok mana pun dia tetap asalnya asalnya dia bukanlah yang ada hubungan uh, uh, darah. Dan tentulah kita juga menangkan hamba ini ialah orang-orang dewasa kadang-kadang maka tentulah kita akan rasa tidak selesa kalau dia masuk ke bilik kita dalam keadaan yang kita tidak berpakaian sempurna. Tentu kita tetap akan rasa segan. Jadi maknanya dan perlu juga menjaga aurat kerana masih ada batas aurat di antara hamba dan tuan. Seperti mana ada batas aurat di antara ibu dengan anak, ayah dengan anak dan seumpamanya. So, dan ini telah kita jelaskan dulu pada ayat tentang aurat. Kita dah bincang apa auratnya dan sebagainya. So kita tak keulang lagi. jadi maksud sebelum sebelum kita nak pergi tafsir sekarang kita masih lagi pada ma'ani kalimat. Okey, taib. Kita hanya nak ambil ma'ani kalimat dulu. So maksud Al-lazina malakat aimanukum ialah abidukum wa ima'ukum. Hamba-hamba kamu lelaki dan perempuan. Ini yang rajih sebagian ulama mengatakan maknanya hamba yang lelaki sahaja. Ada yang kata hamba perempuan sahaja dan sebagainya. Taib Walladzina uh, lam yablughul huluma minkum. Walladzina lam yablughul hulum. Al-hulum ialah al-ihtilam. Yang ni mimpi basah. Yang, dan yang belum mimpi basah. Yang ni yang belum balik. يبلغ من شباك وسيا لم يبلغ الحلم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر حين من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة سبلوم وقت صلاة يعني الوقت دي

ومن بعد صلاه العشاء. then pada perkataan الله تباركه وتعالى ليس عليكم جناح ليس عليكم ولا عليهم جناح بعده جناح يا حرج يعني كسالان tidak ada sebarang kesalahan. واذا بلغ الاطفال منكم الحلمه sama juga makna الحلمه di sini يلا سن الاحتلام Usia balir. Mencapai balir. Sama ada dengan mimpi atau selainnya. Dan makna aurat. Ialah. Al-khalal wal naqs. Makna aurat. Ialah. Kekurangan. Arah yang aib. So Allah Ta'ala namakan tiga waktu ini sebagai. Salas wa lakum. Kerana waktu ini adalah waktu yang terdedah padanya aurat. Jadi tujuan hukum ini didatangkan. Ialah untuk menjaga.

Pada wazan fa'alat. Maka jadi fa'alat. Maka jadilah kalimah ini. Yang asalnya awarat. Jadi awrat. Baik. So itu dari segi. Sebahagian saraf kalimah. Binyatul kalimah. Baik. Dari segi i'rab. Uh, jumlah ya ayyuhalladzina amaku ya ayyuhalladzina amanu liyasta'dhinkum jumlah ini adalah jumlah istinaf uh, intiqali istinaf intiqali yakni dia jumlah baru tidak ada kaitan hukum i'rab dengan dengan ayat sebelumnya dan tujuan ia didatangkan adalah untuk berpindah daripada satu tema kepada tema yang lain. Iaitulah patah balik kepada cerita Hukum Hakam Istiqzan Yang telah diceritakan pada Bahagian-bahagian awal surah So, maknanya Allah Ta'ala nak patah balik kepada cerita Istiqzan Haa, uh, kan Setelah mana Didatangkan cerita tentang Orang munafiqin, ancaman terhadap mereka Kerana makam memelukan itu Setelah mana Datang cerita pasal Haa uh, hukum hakam berkenaan dengan Qasatul if dan apa semuanya maka perlu diperingatkan dengan bahaya orang munafikin kemudian balik semula cerita hukum hakam yang perlu ada dalam kehidupan seorang mukmin ada adab sosial seorang mukmin dan ada adab dalam keluarga dan rumah so dia adalah istinaf jadi bila istinaf maknanya dia adalah jumlah mubtadaah Dan pada firman Allah Ta'ala di antara Arab yang kita kena ambil perhatian dalam ayat ini ialah pada firman Allah Ta'ala Thalatha auratil, lak, thalatha lakum dan thalatha auratil lakum Kerana di situ ada khilaf kiraat Maka kiraat yang membaca dengan thalatha auratil lakum dibaca dengan

هذه أوقات هي أو عفوا هي أوقات يدل على تقدير أية أي له آه وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء هي ثلاث عورات لكم هي ثلاث هي أوقات Thalathu auratin lakum. Hiya awqatu thalathi auratin lakum. Ini adalah tiga waktu. Tiga waktu aurat bagi kamu. So dia ada kalimah waktu yang dianggarkan. Dia adalah. So mubtada. Muqaddar dia adalah. Hiya. Dan khabar dia adalah. Awqat. Hiya awqatu. Hiya awqatu dan awqatu ini adalah mudhaf di di, di diidhafahkan kepada kalimah thalas jadi asalnya ialah hiya awqatu thalasi auratil lakum tetapi digugurkan mudhaf maka jadilah thalasu mengganti ke tempat mudhaf dan digugurkan dihazafkan, mubtada maka jadilah anggarannya adalah thalasu auratil lakum dia adalah khabar bagi mubtada mahdhuf yang ada mudhaf dan asalnya salasu adalah mudhafun ilaih bagi khabar yang mahdhuf tadi yang dianggarkan iaitu la auqat dan dia menggantikan bagi tempat auqat maka dia jadilah dia adalah khabar bagi mubtada محذوف مقدر تقديره هي طيب dan kalau kita bagi kiraat tiga kiraat Hamzah Al-Kisai dan juga Syu'bah daripada Asim membaca dengan salasa maka tentulah dia baca atas badal bagi salasa marat ha? bagi salasa marat itu الترجيح اي ابن ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى ثم بقي ثلاث مرات ثلاث عرات لكم ركم ثلاثه دي سني بدل بقي كلمه ثلاثه مرات ثلاث ثلاث عرات بدل بقي ثلاثه مرات طيب

istiqnaf bayani. So apa fungsi istiqnaf bayani adalah untuk litalil. Untuk menyatakan kenapa mereka ini dibenarkan untuk masuk ke bilik tanpa minta izin pada selain tiga waktu ini. Kerana mereka adalah tawafuna alaikum. Mereka orang yang berlegar-legar, berkeliling, berkeliting dalam rumah kamu. Dia buat kerja duduk dalam rumah sama-sama. Jadi kalau nak kena ketuk bilik setiap kali nak masuk dia nak buat kerja um, nak vacuum bilik nak kemas bilik nak hantar makan dan sebagainya bagi bagi hamba sahaya dan apa nama ataupun apa-apa urusan yang lain ha, yang yang dia perlukan daripada kita atau kita sendiri perlukan daripada dia anak-anak kita dalam rumah ha, dia nak mai jumpa mak ayah dia mesti besarlah budak-budak kan jadi kalau depa ni pun kita nak kena paksa suruh Minta izin setiap waktu macam orang dewa macam orang yang dewasa merdeka maka tentulah payah ha, susahlah hidup kita kan. Sedangkan kebiasaannya lain daripada tiga waktu ini lain daripada tiga waktu ini kita berada dalam keadaan yang uh, tidaklah terdedah auratnya kebiasaannya. Adapun dari segi sebab nuzul ayat terdapat beberapa riwayat yang menceritakan sebab nuzul ayat ini. Daripada As-Suddi kata beliau rahimahullah adalah sebahagian sahabat Nabi radhiyallahu anhum mereka ini suka untuk melakukan hubungan seksual dengan isteri mereka pada tiga waktu ini supaya mereka boleh mandi wajib dan keluar salat. Dalam keadaan telah pun mandi dan itulah lebih tenang fikiran untuk salat. Maka disebabkan itulah Allah tabaraka wa ta'ala melarang khadam, hamba, pelayan dan anak-anak masuk ke, ke bilik mereka pada waktu tersebut. So ini di antara satu sebab. Se Dalam turunlah tulun ayat ini. Sebab yang kedua, dikatakan Nabi SAW menghantar seseorang untuk memanggil. Menghantar seorang khadam untuk memanggil. Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kerana satu urusan. Bila sampai ke rumah itu, dia dapati Umar duduk satu bilik sedang tidur. Maka dia ketuk-ketuk tak jaga. Dia masuk bilik itu. Bila dia masuk bilik itu, Umar terkejut dan terselak pakaiannya. Dan nampaklah bahagian-bahagian anggota badan yang Umar tak sukalah untuk dilihat dalam keadaan tersebut. Maka uh, Umar kata, Wabi wa'an, Alangkah bagusnya kalau turun perintah supaya orang minta izin khadam dan sebagainya untuk masuk ke rumah, ke bilik kami pada waktu-waktu yang macam ini. Dan waktu tengah hari. Dan juga yang Tuhan sebut pada waktu tersebut. Maka turunlah ayat. Dan riwayat yang ketiga daripada Muqatil Ibn Hayyan. Ialah berkenaan dengan seorang lelaki daripada Ansar radhiyallahu anha. Isterinya Asma' binti Marshad radhiyallahu anha. Membuat jamuan makan untuk para untuk Nabi SAW. Lalu orang ulang alik masuk ke rumah dia. Buat kenuri. Ada yang masuk ke bilik dia dan sebagainya. Khadam-khadamnya. So, dia kata ya Rasulullah tak elok macam ini macam mana kan pelayan kami masuk ke bilik kami ah ha? dalam keadaan mungkin orang tengah berhubungan suami isteri ha? kan jadi macam mana kita nak buat maka turunlah ayat ini jadi daripada sebab nuzul ayat ini kita dapati ayat ini adalah lebih khusus daripada rukhsah yang Allah Taala bagi kepada uh, pelayan ataupun khadam ataupun hamba sahaya untuk didedahkan sebahagian anggota badan uh, pada ayat yang telah lalu pada ayat aurat yang telah kita bincangkan dalam surah An-Nur juga so kita dah baca di antara golongan dikecualikan untuk seseorang wanita itu mendedahkan sebahagian tubuh badannya ialah kepada hamba sahaya yang dia miliki. Kan? Jadi uh, apa wajahnya di sini? Di sini ayat ini khusus menceritakan satu kondisi di mana uh, bukan sahaja tentang melihat aurat tetapi ialah tentang keadaan orang tengah tidur waktu ini yang memungkinkan dalam keadaan yang tidak sepatutnya dilihat. Terutamanya keadaan melakukan hubungan seksual. Ha? Kerana dia adalah waktu yang kebiasaannya suami isteri akan masuk ke bilik tidur dan boleh jadi berlaku hubungan suami isteri dan kebiasaannya bila orang nak tidur tentulah orang akan pakai pakaian yang lebih uh, apa nama uh, mendedahkan ataupun ketika dia tidur dia tak sedar macam mana keadaan dia mungkin kain dia terselak dan sebagainya maka inilah keadaan uh, mungkin ternampak bahagian-bahagian aurat yang tak boleh didedahkan pun kepada uh, apa nama kepada uh, uh, hamba sahaya Ibnu Abbas radhiyallahu anhumah menyatakan ayat ini diturunkan kerana Allah itu adalah As-Satir dan dia suka supaya ada tutup ada pelindung Allah Allah itu orang yang yang Allah itu adalah sifatnya as namanya adalah As-Satir dan yuhibbus sitr innallaha satirun yuhibbus sitr Allah itu menutup aib dan dia suka aib ditutupkan jadi Ibnu Abbas kata manusia pada masa tersebut para sahabat radhiyallahu anhu di zaman tersebut rumah mereka tidak ada bilik mereka tidak ada pintu ataupun tirai ataupun penghadang dibuat begitu sahaja terbuka maka sebab itulah Allah taala mengarahkan supaya bila hamba khadam nak masuk ke bilik minta izin supaya tidak terkejut dalam keadaan yang tak sepatutnya dia lihat tuan dia ataupun mak ayah dia ha? adapun setelah mana orang ada pintu bilik dibuat tirai dan sebagainya maka Ibnu Abbas yang radhiyallahu anhu kata maka sebab itulah ayat ini seolah-olahnya macam tidak diamalkan pada masa tersebut kerana para sahabat dan tab, dan para tabi'in melihat ini sudah cukup untuk uh, menghalang orang daripada melihat aurat mereka dengan kita tutup pintu bilik kita kunci maknanya memanglah siapa yang nak ambil terjah masuk akan ha, kan melainkan dia kena ketuk pintu so automatically lah ha, kan jadi ayat ini adalah muhkamah. Ayat ini bukan mansuh. Dia adalah ayat yang muhkam. Dan masih beramal. Jadi kalau ada keperluan, memang wajib hukumnya untuk kita mengarahkan khadam kita dalam konteks zaman sekarang ini yang duduk dalam rumah kita lebih lagi. Sebab dulu hamba. Hamba batas aurat dengan hamba ringan. Tapi sekarang dalam rumah kita, kita tak ada hamba. Kita ada orang gaji, pekerja. Pekerja bukan hamba. Pekerja orang asing. Dia orang merdeka, ke orang bebas. Dia tidak tunduk kepada kita. Dia tak ada beza antara orang gaji di rumah kita dengan pekerja di ofis kita. Sama. Mantabat mereka. Akan. Jadi. Uh, sebab itu salah. Kalau orang ambil orang gaji lepas tu dia bagi bilik yang. Tak sepadan dengan orang gaji tersebut. Sedangkan kalau orang gaji itu hamba sahaya pun. Dia tak boleh buat macam tu. Ha kan? Kecuali dengan redha. Dengan redha daripada pekerja tersebut. Tapi kalau hamba sahaya pun dia tak boleh bagi bilik store dekat hamba sahaya. Dia mesti sediakan bilik yang sama dengan bilik keluarga-keluarga yang lain. Apatah lagi kalau orang gaji yang bukan hamba. Orang gaji adalah pekerja yang ambil upah. Yang dia berhak diman upah dia setelah cukup masa. Ha, kan? Dan dia boleh letak syarat pada kita. Orang gaji. Ha, kan? Sebab dia ada hak timbal balik. Bukan kita sahaja. Dia juga ada hak. Baik. Jadi. Err. Uh, Ibn Abbas radhiyallahu anhu kata disebabkan zaman kemudiannya telah ada pun pintu dan sebagainya maka sebab itulah didapati ramai yang sudah tidak lagi mengambil perhatian tentang hukum ini bukan makna hukum yang telah mansuh tetapi kerana ada tidak ada illah yang berjalan tetapi kalaulah seperti mana kata Ibn uh, Ibnu Athiyah rahimahullahu taala kalaulah macam rumah-rumah orang badui yang duduk dalam yang memang tidak ada pelindung milik mereka maka di ketika ini wajib ada istizan ada ada minta izin طيب ha. so itu dari segi sebab nuzul ayah kalau kita pergi kepada tafsiran ayat apa maksud ayat ini maksud ayat ini adalah perintah daripada Allah tabaraka wa taala kepada orang beriman supaya mendidik hamba sahaya mereka dan dalam konteks sekarang ialah orang gaji lebih lagi utama sebab orang gaji adalah orang orang asing dalam rumah kita. Walaupun dia bukan hamba sahaya tapi dia ada wajah dalam ayat ini. Ilahnya adalah untuk mengelakkan orang tersebut, orang yang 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 duduk dalam rumah kita dengan kita yang bekerja yang ada urusan dengan dalam dalam rumah kita yang memerlukan dia berulang-alik masuk ke tempat ruang peribadi kita daripada dia melihat kita dalam keadaan yang tidak sepatutnya dia lihat. So di sini kita boleh apply kepada orang gaji, khadam. Walaupun ayat ini turun berkenaan dengan hamba. Dan juga anak-anak kecil

Usia murahik. Usia murahik ni maknanya dia telah memayis. Dia dah umur tujuh tahun dan ke atas. Apatah lagi yang sudah mencapai usia sepuluh tahun. Yang ketika itu dia sudah bersedia untuk balik. Maka ini lebih-lebih lagi berat. So pada usia ini, maka perlulah dididik mereka apabila hendak masuk ke bilik ibu dan ayah. Untuk mereka meminta izin. Tidak boleh lagi macam mereka masa usia setahun, dua tahun, tiga tahun ha, mai saja masuk bilik mak ayah. Kerana pada usia tersebut kalau dia terserempak, terjerembat pun mungkin dia tak akan rekod apa yang dia nampak. tapi pada usia selepas itu dia sudah mula ingat. Dia akan bawa ingat sampai ke dewasa. So, kena hati-hati. Berapa banyak kejadian yang tak diingini berlaku dalam rumah daripada kes-kes yang sebegini rupa. Hasil anak itu melihat ibu dan ayah atau sesiapa sahaja orang dewasa dalam rumah dalam keadaan yang tidak sepatutnya dia lihat. So ini kena jaga. Sebab itulah kita kata tujuan ayat ini, tujuan hukum ini disyariatkan balik kepada kerangka besar surah ini dalam rangka untuk menjaga daripada masyarakat terjebak ke dalam lembah zina. Menjaga society daripada gejala zina. Dan perintah ini, para ulama tafsir membeza pendapat. Adakah Al-lazina malakat aimanukum ini umum kepada lelaki dan wanita atau kepada lelaki sahaja. Yang sahihnya, yang rajahnya, ia termasuklah lelaki dan wanita. Tidak dia ada bezakan sebab ayatnya umum. siyakul umum. Even hamba sahaya wanita walaupun si wanita itu mungkin milik tuannya yang dia telah gauli, dia telah lakukan hubungan seksual dengan hamba tersebut sebagai mulkul yamin sebagai umul walad dan sebagainya tetapi tidak sepatutnya si wanita ini melihat tuannya dengan isterinya sebagai misalannya dalam keadaan yang tak sepatutnya. Even eh uh, uh, isteri madu pun tak boleh tengok suaminya dengan madunya dalam keadaan yang tidak sepatutnya maka demikian juga bagi jariah al mautuah jariah yang telah diistubuhi juga sama tidak boleh kita kata eh tapi dia kan dah jadi milik tuannya dah tengok aurat ialah aurat tuannya mungkinlah dia dengan tuannya macam suami isteri tapi dia dengan isteri tuannya macam dia dengan madu tak sepatutnya kan okay. so tentulah makna hukum di sini ada mungkin ulama tafsir yang mengatakan ayat ini dikecualikan daripadanya wanita hamba wanita sebab mereka faham kalau kata tuan dia duduk tidur seorang-seorang dalam bilik dan dia ada jariah al-mautuah dia ada hamba sahaya perempuan yang dia telah pun gauli yang dia gauli yang dijadikan sebagai pasangan maka tentulah uh, tidak termasuk dalam makna ayat ini so ini kita faham tidak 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 ada wajah untuk kita mengecualikan makna daripada ini memang kita faham maknanya di sini tidak terpakai illah hukum adapun bagi seorang tuan yang tidak seorang diri masuk hamba dia yang perempuan yang memang milik dia yang dia telah gauli maka itu tidak ada isu macam isteri dia masuk dalam milik dia sama saja hamba ini dah macam isteri dari segi hukum hakam aurat kan so ini tidak tidaklah uh, uh, besar. So maknanya kita kata balik khilaf pada menentukan jenis hamba yang di, yang di, diperintahkan oleh Allah Taala adakah dia umum jantina atau jantina lelaki saja balik kepada isu ini. Balik kepada isu ini dan dia adalah kita boleh gabungkan dua tafsiran ini maka tidaklah ada khilaf yang yang besar. Tayib. Walladzina lam yablughul huluma minkum dan kita dah, dah jelaskan maksud alladzina lam yablughul hulum di sini ialah yang belum balir. Iaitulah yang belum mimpi basah. Sama ada bagi tanda balir yang menjadi ijma' para ulama' ialah dia bermimpi basah bagi lelaki dan wanita. Dan bagi wanita ialah datangnya haid pada usia 9 tahun dan ke atas. Kalau dia datang haid pada usia 8 tahun tak ada kira balir dan mesti diingat kiraan tahun yang diambil kira dalam syarak ialah kiraan tahun hijrah. Bukan tarikh lahir yang terdedah dalam IC. Ha? Itu tarikh lahir Masihi. Mestilah dia ingat tarikh lahir dalam hijrah. Dan inilah bahaya. Ada setengah orang diingat anak dia baru tiga tahun. Rupanya dalam ikut kalender hijrah ada empat tahun. Ada orang ingat anak dia baru umur lima tahun, enam tahun. Tapi dalam hijrah dah umur tujuh tahun. Ha, Sebab kita guna, kita catat kelahiran anak kita dalam tahun, dalam perjalanan matahari. Sedangkan manusia itu membesar mengikut perjalanan tahun bulan itu. Allahul Musta'an. Demikian juga di antara tanda balir. So kalau dia, seorang budak perempuan datang haid. Sedangkan usia dia baru 8 tahun mengikut IC, kita kena periksa tarikh dia dalam tahun hijrah. Boleh jadi bulan hijrah dia dah cukup. Ha? Dah cukup 9 tahun. Dan tanda balik yang lain ialah cukup 15 tahun kamariah, 15 tahun mengikut kena hijrah. Ataupun telah tumbuh apa nama bulu Roma di kawasan ari-ari. So itu juga adalah tanda balik. So yang dimaksudkan kanak-kanak yang belum balik di sini yang sudah mula memahami keadaan aurat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan supaya mereka ini diberi kelonggaran untuk masuk ke bilik Iaitulah hamba sahaya. Hamba sahaya ni tidak ada ikatan dari segi balik tak balik. Asalkan mereka hamba sahaya. Mereka orang yang tawafuna alaikum. Kan? Iaitulah orang yang sering berulang alik dalam kawasan peribadi kita. Dalam rumah kita. Jadi uh, mereka ini diberi rukhsah keringanan oleh Allah Ta'ala untuk masuk ke ruang peribadi kita tanpa izin kecuali pada tiga waktu sahaja. Berbeza dengan orang lain. Maknanya adik-beradik kita yang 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 duduk serumah dengan kita yang telah dewasa anak-anak kita yang telah baligh ha mak ayah kita yang duduk serumah dengan kita tidak terpakai hukum ini tapi terpakai pada dia ayat istizan yang awal mereka ini perlu minta izin sepanjang waktu. Ini yang hukum asal. Hukum asal, kita nak masuk ruang peribadi orang, kita kena minta izin. Ini hukum asal. So ayat ini ayat mukhasis, murakhis. Bukan ayat yang memberatkan. Dia ayat yang mengkhususkan hukum yang umum. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Ayat yang dah kita bincangkan dulu tidak boleh masuk rumah yang bukan rumah kita sampai kita minta izin dan bagi salam. Yang ini terpakai kepada semua orang asalnya. Ini hukum asal. Kemudian Allah Tabaraka wa Ta'ala kecualikan dua jenis golongan sahaja. Yang pertama hamba sahaya dan kita kata dalam konteks zaman kita ini bolehlah dikiaskan kepada orang gaji yang berulang alik dalam rumah kita untuk buat kerja. Dan yang kedua ialah kanak-kanak kecil yang belum balik tetapi sudah ada fikiran sudah boleh memahami tentang aurat wanita dan lelaki dua golongan ini sahaja diberi kelonggaran oleh Allah taala untuk masuk ke ruang peribadi kita tanpa izin kecuali pada tiga waktu kecuali pada tiga waktu so makna lain daripada dua orang lain daripada dua orang tidak lain daripada dua golongan ini. Lain daripada dua golongan yang disebut dalam ayat ini, tidak ada kelonggaran ini. Anak yang dah dewasa nak masuk ke bilik maknya yang telah tua mesti minta izin. Tak kira waktu bila pun. Mak yang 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 nak masuk bilik anak yang telah dewasa mesti minta izin. Tak kira lah waktu bila pun. Ini wajib. Ini hukumnya wajib. Ha, kan. Baik. Sepanjang masa, pukul berapa, jam berapa mesti tak boleh masuk melainkan dengan izin. Tak boleh masuk ke ruang peribadi seseorang melainkan dengan izin. Dan kalau dia kata jangan masuk, tak boleh masuk. Okey? Baik. Maka ayat ini menceritakan tiga waktu ini sahaja yang dua golongan ini diwajibkan untuk mereka minta izin. Iaitulah sebelum. Min qabli salatil fajri. Iaitulah sebelum salat subuh. Kerana pada waktu salat subuh ini adalah waktu di mana kita bangun untuk bersiap-siap salat. Kita nak mandi, kita tukar pakaian, kita buka pakaian. Atau kita baru nak bergerak daripada katil dalam keadaan kain terselak dan sebagainya. Haa? Ini adalah waktu yang persediaan aurat. So mereka tak boleh masuk pada ke bilik kita pada waktu ini melainkan dengan minta izin terlebih dahulu. Kan? Tak boleh orang gaji masuk pagi-pagi masuk bilik tuan dia terus tu main hantar sarapan macam orang putih. Na'udzubillah tak boleh. Dia pula main selak selimut kita tak boleh. Kan? Dan pastikan anak-anak kita pun tak main naik terjah katil kita. Ha, tak boleh. Tak boleh. Ha, tak boleh. Jangan apa. Budak umur tujuh tahun. Lima tahun. Pagi-pagi ha, subuh. Tak ada anak ayah nak makin dengan subuh lagi. Dia dah makin awal. Dia masuk bilik terus main. Lompat atas katil mak ayah. Tak boleh. Ini haram. Masalah Allah al-Afiyah. Wahina tabuun fiyabakum min al-zahira dan waktu yang kedua ialah waktu kailulah. Bila waktu kailulah waktu tengah hari. Waktu kita berehat di tengah hari. Sama ada sebelum zuhur atau selepas zuhur. Karena waktu ni kita tidur. Kita, waktu panas mungkin kita nak lepas baju dan sebagainya. So tak boleh. Dua golongan ini masuk ke ruang peribadi kita. Waktu kita berehat pada waktu kailulah. Waktu tidur sebentar. Sebelum Zuhur atau selepas Zuhur Wa min ba'di salatil Wa min ba'di salatil isyak Dan setelah waktu salat isyak Sebab ini waktu tidur Malam Waktu yang akan berlakunya Hubungan suami isteri Berlaku ketika mana orang akan pakai pakaian yang lebih Ringan, lebih longgar Untuk tidur kan, Walaupun tak bolehlah tidur dalam keadaan terdedah aurat satu peratus Mestilah ada selimut dan sebagainya tapi tentulah lebih banyak Bahagian tubuh yang akan teredah Dan waktu ni waktu tidur Kan So tiga waktu ini Diwajibkan kepada hamba sahaya Dan juga anak-anak yang belum balik Untuk meminta izin Bila hendak masuk ke kamar peribadi kita Ke ruangan peribadi kita Dan Tuhan namakan dia Sebagai salat Laisa alaikum Wala alaihim juna'hum ba'dahun tidak ada bagi mereka kesalahan. Sama ada atas kamu mahupun atas mereka selain daripada tiga waktu ini. Selain so, daripada tiga waktu ini dia boleh. Kan? Waktu lain daripada tiga waktu ini dia boleh lompat main atas kita, anak kita. Tak ada masalah. Orang gaji lepas asak nak masuk bilik kita. Nak mengemaskan nak apa kata. tak ada masalah. Dan lepas semayang subuh tak ada masalah. Boleh masuk. Sebab waktu ni kebiasaannya orang dah bersiap dah dalam keadaan yang tidaklah ada keadaan yang jaranglah untuk berlaku keadaan-keadaan yang tak sepatutnya. Tetapi bagi selain dua golongan ini, wajib. Itu akan Kenapa? Kenapa Tuhan kata, Pawafuna alaikum. Eh, mereka ini golongan yang berulang-alik. Ba'dukum ala ba'd. Sebahagian kamu atas sebahagian mereka.

Ini bagaimana fitrah. Ini sebagaimana fitrah Allah itu teruji. Ada setiap insan setiap lahir lagi. Tidak ya lain <laughs> dalam hadis Sahih. Kau ayat ini Bukhari Kullu mahu yuladu yula fitrah yang anak Allah menyelirkan adalah dalam keadaan kita Kita nak buat kelas surat anu aja kelas apa suci. ni? Tauhid Ibu bapaknya lah Admin pun tak perasan bah lah. <tuk> Buat diri jadi Yahudi, Nasrani dan Majlis Terima kasih Sebabnya tidak disebut dalam hadis itu. Ini bapaknya hanya yang dia. Kenapa tidak disebut? Ini bapaknya yang mengislamkan dia. Ya? Oh, yep, kita tak apa. Kita... Apa yang dinyatakan oleh Imam Ibn al di dalam kitabnya tersebut menjadi dalil yang sangat besar dan jelas betapa rasulullah. Uh. Yang utamakan aspek hati. Baik. Jadi lain daripada mereka ini. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan. Sebab puncanya. Ilah dia adalah begini. Kerana mereka ni orang yang. Orang yang banyak ulang alik kepada kita. Jadi kalau apa nama kalau dilarang juga mereka ini seperti orang lain untuk masuk tanpa izin ke bilik kita tentulah dia akan sukar akan payah jadi ayat ni ada ruksah jadi kita kena pahala. kena ingat betul-betul ya asal hukum masuk bilik orang ruang peribadi orang rumah orang mesti minta izin tak kiralah dia adik-beradik ke mak ayah ke abang ke apa ke ini hukum asal ayat ni nak bagi sedikit keringanan kepada dua golongan hamba sahaya dan kanak-kanak yang belum baligh. Tayib, dan Allah Taala sudahi dengan firman-Nya pada ayat ini seperti biasa Allah Taala kata, "Kadzalika yubayyinu lakumul ayat." Demikianlah Allah menjelaskan bagi kamu ayat-ayat. Hukum hakam. Wallahu alimun hakim. Dan kamu kena ingat hukum Tuhan dibuat atas kebijaksanaannya. Dan Tuhan mengetahui apa yang kamu tak tahu. Jadi jangan bantah. Dan patuhlah kepada hukum ini. Jangan bagi banyak alasan. Tapi itu, tapi ini. Tak. Tuhan kata, Wallahu alimun. Allah lebih tahu. Apa yang kamu tak tahu. Hakimun. Lebih cerdik. Lebih bijak. Lebih pandai daripada kamu. Jangan nak buat cerdik. Jangan pandai lebih daripada Allah Ta'ala. Ah, ha, itu maksudnya. Wa idha balagal atfalu minkumul hulum. Tetapi kemudian yang Allah Ta'ala kata. Wa idha balagal atfalu minkumul huluma. Fal yasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Kemudian Allah Ta'ala dalam ayat ke-59 menyatakan bahawa hukum yang diberikan rukhsah yang diberikan kepada kanak-kanak yang belum balik akan berakhir dengan mereka mencapai usia balik apabila mereka balik. Bila mereka dah balik, maka hukum rukhsah yang diberi untuk dia masuk ke bilik kita tanpa minta izin selain daripada tiga waktu tidak terpakai lagi. Bahkan hendaklah fal yasta'zin kama sta'zan alladhina min qablihim dia macam orang dewasa yang lain. So anak umur 15 tahun, anak yang dah balik yang dah uh, budak mungkin budak perempuan umur 9 tahun tapi dah datang haid. Masalahnya Maka yang ini tak dia macam orang dewasa. Pukul berapa pun dia nak masuk bilik mak ayah dia, dia mesti ketuk pintu minta izin. Kalau pintu terbuka pun, dia kena berdiri di belakang dinding tanya mak, cik nak masuk boleh tak? Ayah, cik nak masuk boleh tak? Dia tak boleh main nampak pintu terbuka masuk gitu. Ah ha. kan? Wajib. Adapun untuk hamba sahaya tidak pengecualian itu berterusan sepanjang mana mereka adalah hamba sahaya. As long as lagi mereka adalah hamba sahaya yang tinggal dalam rumah tersebut yang perlu berkhidmat untuk tuannya, maka selagi itulah mereka perlu minta izin, tidak perlu minta izin kecuali pada tiga waktu yang disebutkan. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Demikian Allah menjelaskan ayat-ayatnya bagi kamu dan Allah lah yang Maha mengetahui lagi Maha bijaksana, lebih pandai daripada kamu, lebih cerdik daripada kamu. Jadi inilah hukum daripada ayat ini ataupun tafsiran bagi ayat ini secara ringkas. Dan di antara faedah fawaid yang kita boleh dapat daripada ayat ini hmm. sejumlah hukum hakam yang kita boleh istimad daripada ayat ini ialah al-amru bihifdhil al aurat ayat ini ada perintah supaya kita menjaga aurat walihtiyadu lidzalika min kulli wajh dan hendaklah kita berhati-hati menjaganya dari segala segi dan bahawa tempat dan keadaan yang menjadi kemungkinan untuk dampak aurat manusia itu adalah dilarang padanya kita mandi dan istinjak seumpamanya. So maknanya kalau Allah Ta'ala suruh jaga aurat maka demikianlah juga telah datang hukum-hukum yang lain. Nas-nas yang lain juga melarang kita mandi di tempat yang boleh mendedahkan aurat kita orang nampak. Disuruh kita pergi tempat yang jauh tertutup. Disuruh pakai kain yang menutup aurat. Kalau tempat itu ada kemungkinan untuk orang lihat aurat kita. Dan tempat-tempat istinja tak bolehlah istinja di tempat yang terdedah orang boleh nampak aurat kita kan jadi perintah dan boleh membuka aurat kerana hajat seperti hajat ketika hendak minum membuang kotoran mendedahkan aurat tanpa keperluan secara berlebih-lebihan adalah dilarang. Sebab itulah para ulama mengatakan tidak boleh duduk dalam tandas melebihi waktu yang sepatutnya dalam keadaan kita terbuka aurat kerana dia telah termasuk dalam golongan yang mendedahkan aurat lebih daripada had yang dibenarkan. Ini dah kita bahaskan dulu masa perbincangan kita tentang haddul aurah. Dalam ayat yang telah terlalu. Demikian juga dalam ayat ini telah diceritakan tentang Qailullah. Dan ia adalah sunnah. Telah menjadi adat orang Islam untuk Qailullah. Dan waktu Qailullah ialah sebelum waktu zuhur. Sebelum waktu zuhur, waktu tengah hari, sebelum tergelincirnya matahari, tidur sebentar. Bukan tidur yang lama, tidur sebentar. Kecuali pada hari Jumaat. Hari Jumaat, waktu Qailullah adalah selepas solat Jumaat. dan tujuan qailullah adalah untuk qiyamul lail. So dia hanya disunatkan bagi orang yang nak orang yang nak qiyamul lail. Ada pun orang yang tidak qiyamul lail kalau dia memang perlukan hajat untuk letih dan sebagainya hukumnya harus tidak ada. Tidak ada dapat sunat itu. Dan juga dalam ayat ini perintah supaya kita tidur selepas solat isyak. Sebab Allah Ta'ala kata wa min ba'di salatil waktu tidur dan telah datang dalam hadis Nabi alaihi salatu wasalam larangan untuk kita bersembang tanpa keperluan buat perkara-perkara yang tak ada keperluan selepas waktu isyak dan makruh kita tidur sebelum solat isyak dan makruh berjaga tanpa keperluan selepas solat isyak. dan yang di antara faedah juga ialah uh, Kanak-kanak yang kecil walaupun belum balik tapi jika dia sudah mencapai usia yang membolehkan dia memahami aurat maka tidak boleh lagi kita mendedahkan aurat di hadapannya. Demikian juga kita kena jaga aurat dia juga. Sebagaimana kita dia sendiri dilarang melihat aurat orang lain kita sudah kena didik dia daripada waktu itu untuk tidak mendedahkan auratnya kepada orang. demikian juga hamba sahaya tidak boleh melihat aurat besar aurat yang aurat tuannya. Hamba lelaki, saya lelaki tak boleh tengok aurat tuannya yang perempuan, tuannya lelaki. Hamba sahaya perempuan yang bukan milik tuannya yang tidak digauli. Ataupun yang tidak digauli Maksudnya tidak boleh melihat aurat tuannya hamba sahaya isteri dia masalah, Tak boleh Tengok aurat suami dia hmm. uh, Dalam ayat ini juga jelas Bahawa Kanak-kanak yang belum balik Walaupun dia belum mukallaf Tapi ada khitab yang Tuhan tujukan kepadanya Itulah firman Allah Ta'ala Laisa alaikum wala alaihim tetapi yang perlu melaksanakan khitab tersebut bagi pihak mereka ialah wali mereka. Jadi maknanya kita jangan kata walaupun dia belum mukallaf dari sudut dia belum ada dosa dan pahala tetapi sudah ada hukum hakam yang dikenakan kepada mereka. Dan yang bertanggungjawab melaksanakan hukum hakam tersebut bagi pihak mereka ialah penjaga mereka, ibu ayah mereka, penjaga mereka. Sebagai misal ya apa nama adab-adab uh, yang dalam Islam ini wajib hukumnya wajib di di dipatuhi oleh si budak tadi tapi tentulah budak ni belum ada pengetahuan so yang diwajibkan di sini adalah walinya perlu mendidiknya so, dari sudut itu dia adalah wajib Uh, dan di sini juga harus kita menggunakan menyuruh khadam ataupun hamba saya kita melakukan kerja-kerja rumah demikian juga anak kita mendidik dia untuk kerja-kerja rumah sebab ini tujuan mereka dibenarkan masuk keluar masuk kerana mereka ni telah terbiasa untuk melakukan kerja-kerja rumah dan di sini ayat ni nas bahawa uh, bulu ataupun Balirnya seseorang itu diukur dengan keluarnya air mani ataupun mimpi basah dan jikalau tidak dan dan ada juga hukum-hukum yang lain yang datang dalam hadis seperti apa nama uh, cukup usia 15 tahun qamariyah dan juga uh, tumbuhnya bulu roma ari-ari dan haid bagi kanak-kanak perempuan bagi orang wanita soalan Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. ke orang dewasa minta izin masuk ke bilik... ...bila kita tiada di bilik tersebut... ...walaupun kita mengizinkannya. So, soalan ni telah menjawab lah. Kan? Sebab dia kata kita mengizinkannya. As long as kita mengizinkannya, alhamdulillah. Ada pun... ...kalau kita tak izinkan... ...seperti yang telah kita bincangkan dulu. Apa yang hukumnya? Tak boleh lah juga kan? Sebab... ...tujuan dilarang masuk ke rumah orang tanpa izin... ...adalah kerana barang-barang dalam rumah. Kecuali rumah yang memang gairu maskunatin. Yang tidak dihuni sama sekali. Atau dia memang milik am. Seperti tandas awam. Seperti rumah rehat awam. Perhentian tepi jalan. Ha, ini tak puas lah. Ini telah kita bahaskan pada ayat La tadukulu buyutan gaira buyutikum Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi Muhammad. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan lagi? Ada soalan lagi? Ha. Mana? Ya. Orang yang sama. Okey, itu pakai telefon BC atau pasangan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut ju'ila al min ajli al-basar. Dijadikan minta izin itu diletakkan hukum minta izin itu sebab Pandangan sebab takut kita melihat Benda-benda peribadi orang So termasuklah apa kata peribadi orang Tak boleh kita tengok Apa saja milik peribadi orang Tak boleh kita tengok Bukan kata pegang sentuh Tengok pun tak boleh tanpa ide dia So duduk sebelah orang Orang tu tulis mesej duduk jering-jering Tak boleh haram okay. Kalau terpandang Kena segera alihkan pandangan Sebab ini semua aurat ada benda-benda peribadi orang So tak boleh Ha, Anak-anak ke pasangan ke tak boleh Dia adalah aurat ha, kan? Sebab ada, ada benda Urusan kerja sensitivity yang kita tak tahu Yang kita tak tahu Mungkin uh, suami kita dalam handphone dia Dalam laptop dia ada urusan-urusan kerja dia Yang sulit yang dia tak boleh dah telah Dia telah ambil sumpah Mungkin tak boleh nak dedahkan kepada orang Masalahnya janganlah Hanya kerana dia tak bagi tengok laptop kita Lepas tu laptop dia kita kata dia curang Itu karutlah lah ha, kan dan kenalah banyak-banyak apa berdoa dan dan sebagainya untuk elakkan benda tersebut tapi kita kata uh, kalau suami itu maksudnya ada benda-benda kita boleh share ada benda-benda kita tak boleh share urusan-urusan kerja luaran dalaman yang kita tak boleh nak share kan kita tak boleh termasuk isteri juga kan ada benda-benda yang dia tak apa nama mungkin apa nama hal-hal hal ehwal -hal, hal keluarga dia peribadi keluarga dia yang tak sepatutnya suami ambil tahu aib aib keluarga dia so, tak, kalau suami baca mesej uh, isteri dia dengan apa nama niska apa nama ialah maksudnya kalau benda itu tidak mendapat redha dan boleh memudaratkan so, kalau tidak ada izin ni bukan mesti cakap maksudnya apa-apa tindakan yang menyebabkan dia izinlah kan maksudnya kalau benda tu kita dah tahu jadi adat biasa saja dia pun bagi password kat kita, kita bagi password kat dia tu cerita lain lah. Tu tanda event lah tu. Kan? Tapi kalau dia dah buat password, kita tak boleh buka maknanya. Ah ha, tak boleh lah kan. Ha, dia, kalau dia sendiri bagi password nah ni, ni password saya. Main bubuh cat jari awak dekat handset saya. Ha, tak apa lah. Tu maknanya dia bagi event lah. Dia tak kisahlah kita nak tengok handphone dia. kan? Ha, tapi kalau dia letak password, ha, tu tanda dia tak izin. Dan password tu dia tak bagi dekat kita. Kan? itu maknanya dia tak izin. Kalau dia dah bagi password tu, tak ada lah. Maksudnya tak ada apa benda dia tak kisah. Kan kita takut ada sesuatu kerja-kerja kan? Dokumen-dokumen yang tak boleh didedahkan kepada umum. Pada umum ni termasuklah keluarga kita. Kalau orang yang kerja kerajaan, kan dia ada rahsia kerajaan yang dia dah ambil sumpah, mana boleh. Kan? Isteri saya ke anak saya ke tak boleh tahu benda tu sebut. Allahu mustaan. Ada soalan lagi? سلام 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 سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله نبينا محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته